Thanksgiving. Hola. Alright, hari ini kita nak tengok satu brand baru. Okay. Elevit atau Elevit or Elevit. Saya pun tak pandai bahasa orang putih. Okay. So, kita tengok barang baru daripada Elevit. Kita dah masuk brand Elevit sekarang. Memang premium yang brand. Okay. And untuk sekarang kita ada dua. Oh. Wow. Nice lah barang ni. Nampak. Cun juga. Tu dia. Elevit. We love it. Memang menarik lah. Alright. So, kita tengok dulu. Memang nampak premium lah. Okay. Premium. Memang ringan. Pegang pun kualiti dia best. Alright. Ini baru first time kita terima brand ni. Alright. Okay. Anda boleh tengok dia punya material eh. Memang lain sikit lah. Alright. So, dry membrane. Dry membrane. Okay. Dia teknologi yang boleh bernafas lah. Okay. Angin boleh masuk. Alright. So, itu yang dia punya specialty. Salah satulah dari specialty. Anda boleh tengok. Ringan tau. Memang ringan. Alright. Dan tapak pun. Power. Memang nampak berat tapi ringan. Itu dia punya best. Alright. Inilah membrane dia. Alright. Anda boleh tengok dia punya texture. Tekstur dia lain daripada yang lain. Lebih kurang macam Alpine lah yang 800 lebih tu. Okay, harga boleh dengar lagi. Harga boleh dengar lagi untuk ni. Alright, ini yang gear guard. Memang pun different. Okay, sebelah dalam. Memang overall cantik guys. Simple. And ni reflector juga. Dah boleh tengok. Okay, tapi tak terang sangat. Tapi dia simple reflector. Okay, sebelah dalam pun not bad. Okay, anda boleh tengok. Memang best. Alright. So, itu dia. Memang comfort lah. Dalam ada satu layer lagi. Tapak dia sebelah dalam pun, sole dia memang sedap. Saya dah cuba semalam. Saya test. Okay. Not bad. Not bad. Anda boleh ni. Tengok. Okay. Ni rubbery. Tengok. Dia lembut. Bawah tapak dia keras. Bila kita tekan, tak boleh tekan. So, itu kira ada double layer lah. Alright. Memang best. Anda boleh datang kedai. Cuba dulu. Okay. Brand yang kira upcoming, so harga boleh dengar lagi lah. Alright, so tu dia, anda boleh tengok. Menarik. Okay, tali. Dan dia ada lagi satu model. Okay, nanti kita akan buat lagi. Alright. Okay, so tu sajalah yang paling penting. Okay, memang selesa dan ringan. Penting selesa dan ringan. Alright. So apa-apa anda boleh roger. Ciao. Oh.